salah lah. Saya dah ada controller yang paling saya sayang. Yang mantul. Yang handsome boy. So, saya cari game ni dekat Steam. Saya download God of War. Harap game ni seronok lah kan. Saya ambil yang balance lah. Ui. Ui, naju. Buat dia. Open that gate. Buka dia. Kita cari tempat buka gate ni eh. Ni atas ni. It's open. Macam mana? Tanda mana sini? Up there. See it? Oh. It in place. Clever. So nice. Oh, masih gitu. Dia kena fikir-fikir juga nak main dia. Where you going? Gerak-gerak lah cari barang apa yang boleh diguna. Wait for my mark. Relax. Do not think of it as an animal. It is simply a target. Clear your mind. Steady your aim and breathe in. I got it. Good. Your knife. Ih. Lagi kau penggaya ni. Pak. No. Finish what you started. Ih. Gila agaknya. Besar tu. Macam mana nak lawan dia ni? Besar ni. Oh, tak boleh tahan. Mana satu RS kan? Oh, RS juga itu. Apa ah? So guys, saya rasa saya nak off dulu. So thank you mana like and share and support ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.